Assalamualaikum and hi guys. Hai hampa semua. Okey, kali ni Fzah nak buat unboxing barang daripada Shopee yang Fzah beli daripada luar negara. Okey, ni dia. Okey, ni barang ni ambil masa dalam 2 minggu untuk sampai sebab dia daripada luar negara. Okey, Fzah beli ring light dengan mini studio untuk Fzah tangkap gambar untuk produk. Okey, sebelum ni Fzah pakai ring light yang selfie punya. Okey, yang ni. Okey, sekejap Fzah nak tunjuk. Okey, yang ni. Okey, lepas tu dah Fzah dah nampak daripada YouTuber Fzah Terima. Dia beli ring light dengan harga yang murah. Lepas tu Fzah survey dekat kedai Shopee yang dia beli tu. Fzah nampak ring light ni. Fzah tengok okey, feedback pun okey daripada semua orang. Lepas tu Fzah beli sekali dengan tengok barang lain. Fzah beli sekali dengan barang mini studio yang Fzah nak ambil gambar, kebetulan dah nak guna, jadi Fzah belilah sekali untuk barang dengan untuk mini studio dan ring light. Okey, sebelum Fzah unboxing barang Fzah daripada Shopee ni, hampa tekan butang subscribe untuk bagi semangat kat Fzah untuk buat lebih banyak video. Okey, jom kita tengok kita unboxing barang Fzah yang dari Shopee. Jom. Okey, ni barang yang Fzah beli daripada Shopee. Okey, jom kita buka. Okey, sebelum tu Fzah suka dengan ni seller ni. Nampak tak ciri keselamatan dia? Dia buku punya kemas elok. Okey, jom kita tengok isi barang dia. Okey, kita gunakan gunting. Okey, jom kita buka. Tengok, okey, dalam dia, okey ni. Okey, jom tengok satu. Okey, yang ni mini studio. Okey, yang ni okey, ring light. Okey, jom kita buka. Okey, ni ring light. Okey, ni ring light dia. Okey, jom kita try pasang. Okey, ni ada ni lah dia nama ring light News. Okey, ni hargaan lah untuk sebab kita beli kat barang kat seller ni. Thank you for shipping News. Okey, ni peluh Fzah sebab nak unboxing ni. Okey, ni kita boleh buka stand. Okey, ni kita bubuh dekat power bank. Okey, dia nyala lampu kat sini. Okey, untuk kawan. Okey, ni ada butang on. Wow, cerah sangat. Wow,
Okey, nampak tak? Nampak gambar lebih terang. Okey, kalau yang green light Fzah tu, yang green light selfie tu kurang lah kan. Yang ni memang terang gila. Okey, ni dia ada, wow, nampak muka bercahaya, muka flawless, padahal tak flawless pun. Okey, yang ni, okey, butang tambah kat sini. Okey, untuk tambah cahaya. Okey, wow, sangat terang. Okey, dia ada butang bawah, ada tolak. Okey, dia kurang terang. Okey, sampai dia malap macam ni. Okey, okey, ni cahaya warna, nampak macam orange sikit. Okey, okey, ni lagi orange. Okey, nampak muka kita, nampak muka kita nampak orange sikit. Okey, ni cahaya putih. Okey, dia ada 3 cahaya. Okey, ni cahaya putih nak campur orange sikit. Lepas tu yang ni orange terus. Okey, okey, dia ada 3 cahaya. Okey, nampak tak? Kalau kita tambah cahaya, muka kita orange sangat. Okey, okey, ni putih. Kita nak control, kita just tekan tambah dengan tolak. Lepas tu kalau nak tukar, kita boleh pakai ni, butang ni. Okey, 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 nampak gambar kita lebih, nampak lah muka kita lebih flawless sikit, lebih nampak terang lagi. Okey, okey, kalau nak terang lagi, wow, muka bercahaya sangat. Okey, lampu orange. Okay. Wow, orange untuk orange. Okay, tak tutup. Okay, okay, lepas ni kita nak buat video. Okay, bolehlah cahaya yang ni. Okay, okay, untuk mini studio. Okay, ni, okay, mini studio. Okay, di dalam bag. Okay, dalam bag. Okay, okay, ni. Okay, ni ada letak hitam dan putih. Okay, dia, okay, ni ciri keselamatan dia. Sangat ni, sangat okey. Okey bang, kita tak kita macam-macam buat jauh kan. Okey, ni stiker dia. Okey, okey, dia ada kertas step. Okey, unfolding. Okey, dia boleh lipat dengan boleh bentukkan. Dia ada bagi instruction. Okey, ni ada 2 kabel. Okey, 2 kabel. Ada bulat yang akan tutup atas ni. Okey, okey, yang ni nampak tak? Lampu ni akan terangkan studio kita. Okey, jom kita pasang. Okey, tengok instruction. Kita buka. Okay, dia ada ni.
yang lekat ni. Okay, kita just lekat je. Okay, okay, lekat. Okay, just lekat je, tak payah nak selit-selit dah. Okay, ni kita just lekat. Okay, yang ni pun lekat. Okay, yang ni. Okay, jadi macam ni. Okay, jadi kita ambillah latar, kita letak kat dalam ni. Okay, okay, macam ni. Okay, okay, nak pasang lampu dia. Okay, dia dekat sini. Okay, ada sambungan ni. Okay, dia bagi dua. Okay, kita buka. Kita just masukkan ni kat dalam ni. Okay, okay, just masukkan ini. Okay, satu lagi. Kita okay, mana satu lagi. Two hours later. Pasang. Okay, kita pasang satu lagi kabel. Okay, dia bagi dua. Okay, okay, ni kat sini. Okay, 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 ni kita ambil studio ni. Ni background video. Yang ni tak tahu fungsi untuk apa. Okay, yang ni kot ada untuk gantung kat dalam ni. Okay, okay, kita letak je background dia. Okay, okay, macam ni. Okay, jom kita pasang kabel dia. Okay, kat power bank. Okay, sekejap. Okay, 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 ni kita pasang. Okay, kita tutup dulu ring light ni. Okay, sorry kalau kelam. Okay, okay, dah ni kita pakai ring light yang ni pula. Okay, sekejap. Okay, kalau tak salah, sorry. Okay, kita nak test mini studio kita ni. Okay, ni satu lagi kita buh juga kat power bank kita. Okay, kita buh. Okay, ni mini studio kita. Okay, okay, background dia tu. Okay, sekejap. Okay, ni mini studio kita. Okay, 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 dia ada dua lampu. Okay,
dia akan terang. Yang ni hampa boleh ada tempat sangkut dia kat sini. Okey. Okey, sekejap. Okey, sini. Okey, tempat sangkut dia. Okey. Okey, kita nak ambil kalau gambar produk. Okey. Contoh icon ni. Okey. Okey, kita letak kat sini. Okey. Okey, kita letak sini. Okey, kita just tangkap gambar. Okey. Nampak tak? Okey, tangkap gambar. Okey, kat sini. Okey, ni ada lubang. Okey, untuk lubang ni kalau kita letak produk dari sini. Okey. Okey, nampak tak? Lubang ni. Okey. Kalau kita letak barang produk kat sini, kita kamera dekat atas. Okey, kita boleh spot kat atas. Tapi kalau kita nak ambil dari depan, kita boleh, kita dah sedia ni bulat ni. Okey, kita boleh tutup ni. Okey, kita boleh shoot, photoshoot produk yang kita nak tu. Okey. Okey. Kat sini. Okey, dari sini. Okey, kita nampaklah macam produk tu dekat ada studio. Sebenarnya kita pakai studio yang kecil ni saja. Okey. Okey, dia sangat berbaloi. Okey, dia bagi dua. Okey, background warna putih. Okey. Okey, korang nampak? Okey, yang ni korang boleh gantung sini lah supaya tak bergerak. Habis, dia nak